Assalamualaikum koma. Hari ni aku nak share cara masak daging kicap. Okey, ni bahan-bahan standard dia, cili padi, bawang merah dengan bawang putih. Lepas tu daging tenderloin yang dah siap dipotong kecil-kecil ya. Lepas tu taruh kicap lemak manis dekat atas daging dan selepas itu gaul sehingga rata ya. Okey, seterusnya taruh sos tiram sedikit. Lepas tu gaul balik macam biasalah. Okey, masukkan bawang dan cili padi tadi. Lepas tu biarkan sekejap sampai bau naik. Then baru masukkan daging. Okey, agak-agak daging tu dah separuh masak. Okey, tambahkan sikit lagi kicap lemak manis ni ya. Untuk rasa lebih cantik, masukkan pula serbuk black pepper. Okey, last sekali masukkan air satu cawan kecil. Okey, biarkan mendidih. Lepas tu siap. Selamat mencuba, koma. Bye-bye.